Assalamualaikum. Okey, video kali ni macam mana korang nak delete ataupun navigate ke folder yang korang dah rakam tu. So, cek korang tak payah klik ni. Banyak kali pergi setting memang takkan ada dalam tu. So, korang kena hold ni. Tekan ni. Ha, ni dua ni. Atas tu video, bawah tu gambar. Ni video. Okey, ni korang dah start masuk dalam video dalam video. Ya, alo. Okey, betul. Okey. Ha ni. 21 21 ni. Contoh kalau kau nak navigate pergi ke 20 ke ni tekanlah kanan kiri. Contoh kan. Ha ni. Contoh kau patut kau nak play macam biasa tekan ni. Ha. Lepas tu kalau nak pergi laju tekanlah. Video pendek tadi. Kalau korang laju kan tekan sini fast dia forward sekali kan tekan okay. Kalau nak ke belakang ni tekan sini. So okay, last ni macam ni nak delete kan. Nak delete sini tekan tu nampak delete this file. Yes, no. Lepas tu navigate lah. Ni nampak. Oh, ni tak nampak. Tu ada line kuning tu. Okay. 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 Kita tengok video panjang sikit. Video panjang lah. Kejap lah. Ni 18. 20. Ni video panjang lah. Okay, play kan. Tu. So, macam korang nak fast forward kan. Tekan tu. Tu ambil dan buat di stop. Okey. Fast forward. Tu. Okey, tu lah channel kau nak navigate menggunakan ikon National R ni. Mudah lah.